KPM. Wah, cantiknya kedai ini. Banyaklah jual peralatan dapur. Wah, wah ini yang saya cari ni. Selamat datang, Cik. Terima kasih. Ini mesin pengisar yang terbaru ni kan? Ya, nampaknya Cik berminat betul dengan barang yang ada di kedai kami ni. Memang saya minat tengok dari segi rekaannya, dari segi warnanya, warnanya. Lepas tu eh, jenama jenama segini memang orang dah tak perlu diperkenalkan. Memang Oh. memang oh. orang dah cukup terkenal lah nampak tak ada tanda siri ada energy savvy ada BPA free lagi apa lagi mau ah, oh, cik ha nampaknya encik tahu benar dengan produk yang saya nak jual ni. Ya, saya ha. memang tahu-tahu benar mana, benar. Daripada mana? Daripada mana encik dapat maklumat tentang produk kami ni? Alah, daripada media sosial lah. Okay. Sebab tu saya tengok bila semalam ada harga tu, harga durian runtuh tu. Ah, okay. ha, itu yang saya datang hari ni nak beli ni. Ah, oh. akak siapa nama akak? Akak Liza. Ha. Jadi, oh, senagalah kerja saya nampaknya sebab oh. saya saya tambah sedikit lagi lah kalau memang hmm. encik ni betul-betul mengambil apa orang kata mengambil Aha. kisah tentang rekaannya, mm -hmm. tentang uh, promosinya. Aha. Jadi maksudnya Encik dah buat kerja rumah lah ni Aha, aa, sebelum rumah. maksud saya yeah. kan <coughs> buat, dah, dah apa orang kata Aha. sudah membuat beberapa perbandingan lah dengan produk-produk sebelum ini. Ha. okey jadi saya tambah sikit lagi lah dengan adanya apa kita punya produk ni, dia okay. akan memudahkan Encik uh, menguruskan rumah tangga. Jadi nak bincang ha? untuk siapa agak agaknya ni? Alah, ah. nantilah saya boleh tahu. Okey. Ah, bungkuskan saya uh, lima Eh. Lima. Eh, ah, ah. terkejut saya dengan uh, pesanan Cik. Yeah. Jadi saya cuba selesaikan dalam ah. masa terdekat. Okey. Okay. Ah. Cik boleh tunggu sebentar? Boleh. Okay. Ah, lima tau. Lima ya? Okey. Ah. Okay. okay. Eh, cukup ke duit? Lima. <laughs> lima kali dua ratus. Huh. Huh. Assalamualaikum, salam sejahtera Apa khabar semua? Selamat datang ke Meninggah Rendah Bersama dengan saya, Akmal Nazri ha, Saya pasti murid-murid semua dah tahu dah kan Guru yang akan mengajar kita kali ini Di dalam mata pelajaran Iaitu reka bentuk dan teknologi ha, Inilah dia, kita ada Cikgu Nazarul Liza Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat ha, Apa khabar Akmal? Minta maaflah, saya terdapat, nak beli lima unit tadi Saya dapat beli satu je ah, Tak apa, ...simpan duit lagi, kita beli lagi kemudian. Ah, dia suruh saya simpan duitlah. Okey, sebelum kita nak mulakan kelas kita... izinkan dengan saya juga untuk memperkenalkan... ...juru bahasa isyarat kita kali ini. Inilah dia, Cikgu Amira. Apa khabar, Cikgu Amira? Alhamdulillah, sihat. Okey, baik. Cikgu Nazarul Liza. Ay, apa sebenarnya kaitan dengan gimmick kita tadi... ...dengan pembelajaran kita kali ini? Cikgu Liza. Baik. Baik. Uh... Hari ini kita uh -huh. nak belajar tentang reka bentuk dalam perniagaan. Okey, ah. nah, kita tengok pada slide. Okey. Ah, okay. uh, ini tajuk kita hari ini reka bentuk dalam perniagaan. Okay. Jadi uh, apa yang kita buat tadi, uh -huh. sebenarnya cikgu dah uh, kumpulkan um, cikgu nak dapatkan orang kata sumbang saran daripada murid-murid uh -huh. uh, dalam sebelum memulakan pembelajaran uh -huh. nak melihat sejauh mana mereka faham tentang kepentingan reka bentuk dalam perniagaan. Oh, Okey. Jadi inilah bab yang kita akan belajar yeah, kali betul. ini... iaitu reka bentuk dalam perniagaan. Yeah. Jadi tanpa membuang masa ayo kita mulakan kelas kita. Silakan Cikgu Liza. Okey. Biasanya kan reka uh -huh. bentuk ini kita murid-murid belajar di sekolah dia hanya fikirkan tentang mereka bentuk produk. Betul. Ah ha, tapi uh, jarang ada yang memikirkan sehingga peringkat untuk uh -huh. memasarkannya. Ha, oh. tapi sebenarnya oh. penting untuk produk yang kita reka bentuk uh -huh. untuk kita has, uh, pasarkan supaya uh -huh. kita dia menjadi apa uh, berlakunya perniagaan uh -huh. dan akhirnya nanti uh, kita yang mereka bentuk uh, produk tadi dapat memasarkan produk kita uh, sehingga dapat menjana keuntungan. Ah, okey. Okey, kita tengok. Jadi, ah, uh, jadi sebenarnya tadi uh -huh. Walaupun kita belum uh, belajar uh -huh. tentang uh, reka bentuk dalam perniagaan, itu sebenarnya itu adalah urusan dalam urusan harian kita perkara-perkara tersebut sudah berlaku. Uh -huh. Okey, jadi uh, reka bentuk dalam perniagaan macam tadi Akmal ada sebut tentang jenama Betul. kan? Ha, ada warna, beberapa maklumat yang tu kita boleh kategorikannya kepada uh -huh. Okey, uh, reka bentuk. Dalam peniaga ini dia melibatkan peringkat awalnya reka bentuk produk. Okey. Okey, kemudian dia melibatkan reka bentuk promosi. Ah. Dan yang penting reka bentuk pembungkusan sebab pembungkusan kena menarik untuk uh, dapat uh, menarik hmm. uh, pengguna Betul. untuk um, sebab biasanya dia duduk dalam kotak, kita tak nampak hmm. produk lagi kan? Jadi ah. kotak tu dah jadi macam orang kata uh, tarikan utama tarikan utama dulu, dulu ah. sebelum uh, Oh, pembeli uh, nak beli, pembeli nak beli kita punya produk, produk lah. Okay, okay jadi mai kita tengok uh, maklumat yang tadi uh, Akmal sebutkan tadi mm -hmm. tu kita nak kategorikan dia dia uh, ke dalam uh, yang mana disebut sebagai reka oh. bentuk produk. Okay. Uh, jadi tadi bentuk, warna, trend. Mm. Okay. Uh, trend tadi sebut. Uh, lupa saya nak terangkan tadi trend ni biasanya mm. menjadi satu faktor lah. Faktor utama untuk kita mereka bentuk satu produk baharu uh -huh. supaya dia dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Oh, hmm. okey. Okay, jadi tadi dalam bentuk promosi tadi uh, aku mak ada sebut media sosial. Ha uh -huh. ah. Ah, so dan itu juga satu media yang sekarang ini menjadi pilihan. Betul. Ha, sebab dia dapat mencapai kepada kumpulan sasaran yang lebih hmm. luas. Betul yeah. kan? Uh -huh. Okey, Tadi dalam reka bentuk pembungkusan, hmm. mas sebut tentang sirim. Hmm. Ha, jadi penting dalam reka bentuk pembungkusan itu untuk hmm. kita meletakkan maklumat-maklumat hmm. dengan reka bentuk tipografinya uh -huh. dan sebagainya, warna, uh -huh. saiz tulisan dan sebagainya supaya maklumat tersebut menjadi tarikan utama dan juga faktor pemilihan um, pengguna kepada produk kita. Ah, ah itu dia eh. Okey seterusnya apa lagi yang cikgu ingin kongsikan? Adakah ini saja di dalam reka bentuk dalam perniagaan? Okay. Cikgu Liza. Ah, jadi nampak tak pentingnya reka bentuk dalam perniagaan? Ha, ah, memang cukup pentinglah sebab itulah reka bentuk promosi, reka bentuk produk dan juga reka bentuk pembukusan ni menjadi tunjang utama sekiranya ha kalau apa syarikat itu nak keluarkan satu produk. Satu okay. lagi Ahmad dia rek bentuk yeah. sebagai instrumen pemasaran. Ha nah. itu dia. Baik cikgu kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu? Boleh. Baik pada murid-murid semua jangan ke mana-mana selepas ini. kita akan kembali lagi dalam menengah rendah. Cikgu tak KPM. Masih lagi menyaksikan Menengah Rendah bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga cikgu kita, cikgu Liza. Cikgu, saya nak belajar lagi lah cikgu. Apa yang ada di dalam mereka bentuk dalam perniagaan ni Cikgu Liza. Baik. Hmm. Baik. Uh, tadi di akhir, tadi kita sebut Aha. tentang instrumen. Betul. Instrumen tu maksudnya alat kan? Uh -huh. Untuk kita membuat pemasaran. Ya. Penting untuk uh, pengeluar... Uh -huh merangka satu perjalanan bagaimana produknya uh -huh. ...tak sampai kepada pengguna. Okey. Ah ha, jadi kita memang kita bila sewaktu kita buat uh, kajian reka bentuk uh -huh. kita sudah menetapkan kumpulan sasaran, kita sudah menetapkan sasaran keuntungan, betul tak? Betul. Jadi uh, eh, perkara tersebut hanya akan jadi angan-angan sekiranya tidak dirancang <laughs> proses baik. pemasarannya. Oh. Ah, okey. Jadi uh, kita tengok. Hmm. Okay. Apakah maksud pemasaran? Okey. Hmm, okay. pemasaran sangat penting dalam perniagaan. Pemasaran sangat penting hmm. di mana nanti kita lihat bagaimana kita nak menjadikan pemasaran kita itu efektif. Okey. Ah, okey. Jadi uh, Pemasaran ialah aktiviti perniagaan yang menyalurkan barang atau perkhidmatan daripada pengeluar kepada pengguna. Uh -huh. Tujuan kita itu saja okay. nak sampaikan daripada pengeluar kepada pengguna. Uh -huh. ha. Tetapi dia perlu melalui satu proses yang dilakukan oleh pihak pengeluar tentang sesuatu produk yang uh, untuk memasar dan menyampaikan, okay uh, maklumat bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Okay. Aku ak merasa ada beza tak kehendak dengan keperluan. Ada cikgu. Ha. ha. Kehendak yang... tu nafsu cikgu. <laughs> keperluan tu benda yang wajib yang kita pakai setiap hari cikgu. Betul. Hmm. Maksud keperluan ni adalah sesuatu yang uh, kita mungkin tidak dapat meneruskan kehidupan tanpanya. Betul. Ah ha, sedangkan kehendak tadi uh -huh. kita uh, tak ada pun tak apa lagi. Yep. Ah ha, tapi kalau ada dia memberi nilai tambah dalam kehidupan kita betul, betul. tak? Okey. Jadi Uh, untuk memenuhi keperluan dan uh -huh. kehendak tadi kita dah merancang pada peringkat awal reka bentuk di peringkat pengeluar. Okey. Okey, jadi untuk itu cikgu ada sediakan satu uh, carta di sini. Okey. Okey, cikgu sediakan carta di sini untuk menunjukkan uh -huh. kita ada aliran pemasaran produk. Oh. Uh, supaya kita dapat menyampaikan produk kita daripada pengeluar kepada pengguna. Ah. Okay, jadi kita tengok. Okey. Kita tengok, kita lihat. Cuba kita tengok dulu. Ada berapa agak-agaknya aliran pemasaran sebelum dia sampai kepada pengguna akhir. Ada enam, Cikgu. Ada enam. Ada enam aliran pemasaran produk ni, Cikgu. Okey, ke enam hmm. enam proses ini dia dia sangat penting dan untuk memastikan sesebuah perniagaan hmm. dapat diuruskan dengan baiklah. Okey. Okey. Jadi di peringkat pengeluar, hmm. pengeluar akan menentukan produk yang hendak dikeluarkan bagi memenuhi keperluan dan kehendak tadi. Okey. Jadi kita akan membuat di sini berlakunya kajian dalam hmm. bentuk. Kajian kumpulan sasaran, hmm. apa yang paling penting ialah hmm. bagaimana kita nak memenuhi permintaan pasaran. Kadang-kadang oh. ha, kita sasarkan pada kumpulan itu dah betul, betul, tapi kita lupa nak tanya mereka apakah yang mereka cari. Uh, ataupun uh, nilai tambah yang mereka inginkan pada sesuatu produk. Ah uh, okey. Okay. Uh, jadi kita bermula dengan pengeluar. Okey, ini dia eh. Uh, Aha. Tapi saya kata tadi kalau pengeluar hmm. uh, dia hanya memikirkan untuk mereka bentuk satu produk yang uh, cantik yang menarik hmm. tetapi tidak dapat sampai kepada pengguna pun tak boleh juga. Tak boleh juga. Okey. Ah, ha ah. jadi buat apa kita nak reka bentuk? Sedangkan um, fungsi asal reka bentuk ni tadi adalah uh -huh. supaya dia dapat um, membantu untuk uh, pengguna di luar sana. Uh -huh. um, um, biasanya kita nak men, apa memberi nilai tambah dalam kehidupan. Jadi uh -huh. kita akan menghasilkan satu produk yang semakin lama semakin baik. Semakin lama semakin baik. Betul. Ha jadi itu perlukan kajian. Uh -huh. Okey. Right sekarang kita tengok yang kedua tu kenapa bila uh, kegiatan menyimpan produk di dalam gudang ah. di sini juga aktiviti akhir seperti melabel dan membungkus dilakukan oh. agak-agak akmal kan ah. kenapa kita perlukan gudang untuk menyimpan uh, sebelum uh, apa produk itu sampai kepada pengguna Kenapa cikgu hey. eh? Saya rasa salah satu mungkin untuk buat stok lah cikgu. Betul. Ha, nombor dua, uh, mereka nak mungkin untuk melihat lah kan. Uh, contohlah macam gambar ini menunjukkan kereta kan. Ya, mungkin betul. mereka nak tengok dulu kereta-kereta ni okey ke, ada yang tak okey ke. Betul ke cikgu jawapan saya? Ah, uh, okey, boleh diterima. Yang pertama tadi aku hmm. mahu sebut tentang menyimpan stok. Hmm. Biasanya dalam proses pengeluaran kita hmm. tidak hasilkan satu atau dua produk saja. Kita akan hasilkannya dalam bentuk pukal, betul kan? Betul, banyak. Okey, ha, ha, dalam bentuk pukal. Jadi bila dalam bentuk pukal, adakah dia akan ...sampai terus kepada pengguna dalam bentuk puka tersebut. Eh, taklah, cikgu. Ha, oh, jadi, a -a. dia akan disebarkan kepada mengikut... ...kumpulan-kumpulan sasaran, kan? Ataupun batch-batch, kan, yeah. orang panggil. Kan? Ha. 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 Jadi, dan kita juga akan membuat satu kajian pasaran. Okay. Kalau pada masa tersebut, permintaan, a -a. Dan ke, uh, permintaan dan juga apa dia panggil... Uh, a -a. Uh, kalau bahasa inggeris tu dipanggil ha. demand and supply tu oh demand ha, jadi and supply jadi kita dapat ha. Ha, kita dapat apa uh, memberi satu apa uh, Pilihan yang terbaik untuk uh -huh. pengguna. Uh -huh. Jadi kita simpan dulu. Uh, kita hasilkan produk dalam bentuk pukal. Uh -huh. Kemudian kita akan simpannya dan kita akan buat kajian pasaran pula lepas itu. Oh, ha. Sebab itulah kereta saya enam bulan kena tunggu cikgu. Tak uh, sampai-sampai. Okay. <laughs> uh, okay. Jadi uh, mungkin Agma boleh bantu cikgu untuk yep. melabelkan uh, kita punya aliran pemasaran yang kedua kedua. Okey, yang kedua ya. tadi banyak dah cikgu menyebutkan gudang, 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 gudang. Ha jadi saya pasti uh, carta aliran yang seterusnya daripada pengeluar adalah pergudangan. Ini dia, pergudangan. Betul ke cikgu Liza? Okey, betul. Okay. Ha right. Jadi seterusnya kita lihat dekat situ uh, hmm. nampak macam lori tu bawa, bawa kereta tu agak nak hantar ke mana tu? Ah uh, mungkin nak pergi ha. isi minyak cikgu. <laughs> <laughs> tak, kita nak mengagihkan produk tadi. Bila okay. kita dah uh, di peringkat gudang tadi kita dah labelkan ataupun kita dah buat uh, apa? kajian pasaran kita dah uh -huh. tentukan kita uh -huh. nak hantar ke mana kumpulan sasaran yang lebih banyak memerlukan uh -huh. produk kita jadi kita memerlukan satu sistem satu proses dipanggil pengangkutan oh. kan jadi kadang-kadang satu-satu produk itu tidak dihasilkan uh -huh. setempat maksudnya uh -huh. dia dihasilkan di di tempat yang lain dan uh -huh. perlu ...diagihkan uh -huh. ke, kepada kumpulan sasaran. Oh, ha. maksudnya contohnya kalau pasang dekat Tanjung Malim, ya. lepas tu dia nak agihkan dekat Muar ya, ke betul. kan? Hmm. Dekat Subang Jaya, Damansara ya. ke. Oh, macam itulah ha. contoh Ada dia cikgu. Ada pengguna tu datang sendiri ke gudang untuk ambil. Rajin cikgu berusuh. <laughs> <laughs> Tapi selalu ni kita memberi satu servis atau perkhidmatan hmm. untuk penghantaran sehingga kita Uh, pastikan pengguna kita dapat Product. dalam keadaan boleh terus guna gitu. Yeah. Ha, kita tak perlu susahkan pengguna. Betul. Ha, jadi itu juga salah satu strategi dalam perniagaan. Perniagaan. Okey. Okay. Jadi uh, kita labelkan. Mm -hmm. Iaitu pengangkutan. Hmm. Okey, jadi nombor tiga adalah pengangkutan cikgu. Okay. Ha. Baik, yang seterusnya, yang ini apa cikgu? Ha. Huh? Okey, yang ini pula adalah boleh tak hmm maklumat produk kita sampai kepada uh, pengguna uh -huh. sekiranya tidak melalui promosi. Eh, uh, mungkin agak sukar sebenarnya hmm, cikgu. Jadi kita perlukan promosi di mana uh -huh. promosi adalah aktiviti pengiklanan Betul. atau uh, promosi jualan uh -huh. atau jualan langsung uh -huh. okey uh, dan publicity yang bertujuan untuk memperkenalkan produk. Ah ha, jadi kita boleh labelkan. Okey, yang seterusnya adalah promosi. Ha, tanpa promosi ni cikgu, saya pasti pembeli pun tak tahu kan. Ha, dia oh, tak tahu. ada kereta ada baru ke ha. Oh, ada telefon bimbit baru ke. Ya, ha, betul contoh, kan? Ha. Ha, ini dia carta aliran yang seterusnya adalah promosi, cikgu Liza. Ha, dan akhirnya bila ha produk dah sampai kepada apa sudah diketahui oleh Aha. kumpulan sasaran Aha. dah tentulah akan berlakunya jual beli jual beli Betul. ini adalah perniagaan perniagaan, perniagaan ha. yang mensasarkan keun uh -huh. untuk oh, okay. okay. ha. baik saya letakkan perniagaan dekat sini cikgu eh baik. ha selepas perniagaan Jadi, akhirnya ha. sampailah dia kepada pengguna akhir uh -huh. ataupun pengguna akhir ni adalah orang yang gunakan untuk keperluan individu dia dekat yeah. sendiri. Jadi ataupun dia boleh juga diguna semula untuk tujuan organisasi atau perniagaan yang lain pula. Ah, ha, jadi itulah aliran pemasaran produk. Itu dia. Tapi yeah. saya hari itu buat tempah warna hitam kenapa sampai warna merah hari kereta saya ni cikgu? Uh, <laughs> mungkin aku mahu boleh hubungi semula ha, pegawai ah. yang menguruskannya. Ha, jadi okay. sebab kita perlu pastikan pelanggan ah. kita mendapat yang seperti tadi kita kata keperluan memenuhi keperluan dan aa, kehendak itu dia. dia kalau dia apa orang kata buat pesanan warna hitam hmm. dapatlah warna hitam jadi dia tiba-tiba warna lain pula sebab dapat sebab mungkin warna yang dipilih itu hmm. memang adalah di, apa kegemaran dia ataupun yeah. memang memang menjadi uh, pilihan nombor satu dia ya yeah. ha, ataupun jadi... dia saya kata dia tengok stok eh kalau <laughs> okay. macam tu tak apalah aa, kita teruskan ya eh, kepada okey peranan reka bentuk dalam pemasaran. Okay. Alright. Peranan reka bentuk dalam pemasaran uh -huh. kan tadi bila kita dah cerita pasal aliran pemasaran produk. Uh -huh. Jadi yang paling penting dalam uh, supaya maklumat produk kita sampai kepada uh, pengguna adalah promosi. Betul. Ha, jadi bila promosi itu kita memerlukan satu reka bentuk, mm -hmm. ha, satu uh, proses reka bentuk supaya kita dapat memasarkan produk kita. Okay. okay. Macam mana reka bentuk tu? Okay. Mm -hmm. Apa perananya? Okay. Yang pertama ialah memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Mm -hmm. Okey. Jadi uh, apa dia mm -hmm. kriteria? yang memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Uh -huh. Baik, di depan akmal itu ada satu uh, papan yang mengandungi pelbagai jenis pen. Ah. Ha, cuba aku mau pegang, uh, tengok kita tengok pel kepelbagaian jenis pen tersebut. Wow. Boleh menjadi satu uh, alternatif kepada uh -huh. uh, pengguna untuk memilih yang terbaik. Hmm. Ha mengikut keperluan dan kehendak tadi. Oh. Ha jadi kalau okay. kita tengok kita lihat uh, apakah fungsi yang hmm. kita nak pen kita tadi tu sekarang hmm. pen ada macam-macam fungsi uh, oh. kalau kita tengok dekat situ pen yang boleh uh, berfungsi sebagai uh, lampu suluh lampu ha. ha kita ada dekat situ dan kita ada juga pen yang boleh berfungsi sebagai hmm. uh, penyentuh uh, skrin sesentuh Oh, oh ya pada masa yang sama kita dapat menulis. Ini dah menjadi trend. Tadi betul. ingat tadi saya sebut trend kan? Betul. Ah ha, jadi kita sebut tentang trend. Trend sekarang ialah uh, kita mm -hmm. tidak menulis lagi nota dalam buku. Mm -hmm. Kita terus tulis dalam tablet kita. Betul. Jadi pada masa yang sama katalah seorang murid ataupun pelajar dia nak menyalin nota, uh, boleh menyalin menggunakan mm -hmm. pen biasa dan mm -hmm. juga dia boleh juga berfungsi sebagai uh, pen yang boleh menulis di atas Tablet yang ada skrin Aa, sesentuh. Orang panggil apa juga stylus, stylus. Macam-macam lah uh, uh. ada di pasaran <laughs> sekarang. Okey. Uh, uh. Kemudian kita perlu juga membuat perbandingan kekuatan dan kelemahan produk tadi. Oh. Okey. Uh -huh. Dan nilai produk dan juga trend. Okey. Alright. Baik. Jadi seterusnya kita buat rangkaian perkongsian teknologi uh -huh. dan produk, seterakan uh -huh. strategi perniagaan. Ah, yang penting sekarang ni kita nak tengok. Ianya merupakan saluran komunikasi pengeluar kepada pengguna. Mm -hmm. Okey, di bawah saluran sebagai saluran komunikasi, setiap produk itu sangat penting, macam Ahmad sebut tadi tentang jenama kan? Mm. Dia sangat penting untuk perkara-perkara ini. Penjenamaan, kesetiaan, boleh diingat, dikenali, kebolehpercayaan kepada jenama. jenama. Okey, seterusnya kita tengok Pengenalan diri produk ini sangat penting ya untuk kita memahami apakah dia bentuk nama. Uh -huh. Di sini Akmal dapat lihat adanya elemen-reka elemen bentuk seperti nombor, perkataan dan huruf. Uh -huh. ha, brand name ini dikategorikan untuk yang mempunyai hanya perkataan, huruf dan nombor yang boleh disebut. Okay, okay seperti contoh ni uh -huh. Kemudian yang seterusnya bentuk cap atau brand mark. Uh -huh. Dia hanya menggunakan simbol. Okey. Ha, okay, simbol, reka bentuk dan huruf yang unik. Okey. Ha, dia tidak ada perkataan kat situ. Ha, hmm. Tapi dia menggunakan simbol. Okey. Seterusnya, bentuk cap dagangan atau trademark. Trademark yang selalu kita sebut, dia mesti ada simbol TM tu. Oh. ataupun R bulat tu registered A -a. dan Aha. juga C copyright. Copyright. Ha dia ada perbezaan ketiga-tiga tu. Okey okay. dan kalau kita lihat produk seperti ini contoh tu dia ada sebut registered maksudnya dia sudah didaftarkan. Iya. Yeah. Ha okey. Ha, nampak kan ada huruf ha. R tadi R, tu yeah. kan. Ha kemudian seterusnya ialah trade karakter. Okay. Menunjukkan individu yang merupakan pelopor bagi sesuatu produk tertentu. Oh. Ah, ha, jadi kita gunakan mungkin kalau Akmal ada produk nanti, ha. Akmal letak gambar Akmal kat situ. Ah, ha, jadi Akmal. jadi trade character Rempah ratus ha. segar dari rumah. Ha. <laughs> okey. Alright, seterusnya okay. kesetiaan. Mm -hmm. Boleh ingat. Mm -hmm. Kita nak beli satu produk, yang penting sekali produk itu dekat di hati kita. Oh, okay. uh, ah macam tu. Jadi kita ah uh, faktor kesetiaan uh -huh. boleh ingat dikenali dan kebolehpercayaan kepada jenama. Uh -huh. Jadi faktor-faktor ini uh, menjadi satu perkara yang sangat penting lah dalam uh, kita punya uh, pemasaran. Ah uh, okay. Jadi uh, cikgu okay. nak tanya sikit Akmal, ya. boleh tak tadi kita dah sebut tentang uh, Pengenalan diri produk. Pengenalan diri produk. Uh -huh. Yang pertama tadi, penjenamaan. Uh -huh. Jadi, cikgu ada dekat tepi itu, uh -huh. ada beberapa uh, tanda perniagaan uh -huh. yang mungkin akma boleh kategorikan. Uh, uh -huh. Yang mana satu, trademark. Yang mana satu, brand Brandmark, mark. Brand character. Brand character. Dan, dan satu lagi tadi? Ha, lagi satu tadi ha. adalah murid-murid. Apa dia murid-murid? Okay. Ini cikgu, trade character, uh -huh. trademark. mark. Kita ha, jelaskan cikgu, kan ada empat. Kita ada empat. Ha. Trade character, trademark, mark, ha. brand mark dan brand name. Brand name. Ha, Okey. <laughs> okay. okay. Baik, hmm. jadi yang mana cikgu? Yang ini ke? Ha, yang tu. Cuma uji, uji diri saya uji, lah uji diri. Aku ha. faham ha. ke tidak? Jadi maksudnya nanti kalau kita nak beli satu-satu produk, oh kita hmm. boleh sebut. Ah, ha, ini adalah brand name dia. Ini adalah trademark dia. Okey, cikgu. Kalau kita tengok yang pertama kan? Hmm. Ah, ha, yang itu itu adalah brand mark, cikgu. Ah, ha, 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 sebab cikgu. daripada jauh orang tahu dah. Oh, ini yang jual kereta Y50 tu. Y50 inilah dia. Hmm. Okay. Ha so dia ada logo saja betul? Betul. Okey. Seterusnya? Oh, seterusnya yang itu uh, pun oh yang ini adalah brand name cikgu. Ah, ha, sebab boleh disebut namanya. Kita Terus? sebut. Okey. Ah, ha, ha. Dan yang bawah tu cikgu, oh itu macam agak susah lah cikgu ikan. Ikan cikgu ya. Eh? Trademark cikgu. Betul. Tapi kali ni di dekat situ dia ada C bukan R tadi betul tak? Betul. Ha, jadi C itu adalah copyright. Situ copyright. Ha, Okey. Ah. Ha. Ha. Jadi dan macam macam, macam lagi lah cikgu ha, kan. Jadi, ha. Nampaknya aku mampu dah faham tentang uh, pengenalan diri Produk sangat penting untuk mm -hmm. kita uh, memperkenalkan produk kita kepada uh, pengguna. Ah, nah, Itulah okay. dia. Kenapa pentingnya pengenalan diri produk. Betul, Cikgu? Ya, betul. Okey. Baik. Kita nak berhenti rehat sekali lagi. Banyak lagi Cikgu Liza akan kongsikan kepada kita di dalam mata pelajaran ini. Tapi semuanya selepas ini dalam Menengah Rendah. KPM Okey, masa ini mengaksikan Mendengar Rendah bersama dengan saya, Akmal Nazri Cikgu, cikgu, saya nak lah cikgu Macam mana eh, kaedah reka bentuk dalam perniagaan tu, cikgu Liza Okey, hmm. kita sambung lagi Kalau tadi kita cerita pemasaran prom, pemasaran penting Mula-mula hmm. kita sebut reka bentuk dalam perniagaan Kemudian hmm. kita sebut uh, dia akan melibatkan pemasaran hmm. Dalam pemasaran ada satu proses dipanggil promosi jadi promosi itu uh, terdapat dalamnya ada satu uh, perkara yang disebut pengiklanan. Uh -huh. Jadi iklan ini merupakan kita tengok slide okay. kaedah reka bentuk pengiklanan. Pengiklanan uh -huh. bermaksud sebarang bentuk persembahan uh -huh. atau komunikasi berbayar. Oh. Ah, ha, jadi bersifat tidak peribadi dan ditujukan kepada golongan sasaran. sasaran. Ha, okay. okay. Jadi pengiklanan bertujuan untuk mempromosikan memperkenalkan, meningkatkan atau melariskan jualan sesuatu hmm. produk, hmm. perkhidmatan atau idea penaja yang tertentu. Okay. Nampak macam susah kan nak faham? Oh. Okey. Cikgu mudahkan ia dengan uh, kita sebut iklan. Hmm. Bila kita sebut iklan saja kita nak tengok satu iklan yang a uh, menambat hati kita. Oh betul tak? Betul. Tapi dalam iklan kadang-kadang ada pendekatan-pendekatan yang berbeza. Hmm. Ha okey, jadi kita tengok kita ada beberapa kaedah dalam reka bentuk pengiklanan. Yang pertama hmm. matlamat produk, hmm. yang kedua penyampaian fakta, demonstrasi, perbandingan, hmm. kiasan atau ibarat, kenyataan merangsang dan gambar pegun. Hmm. Okey. Ha, jom kita tengok ha, okay. yang pertama matlamat produk. Okey. Okey. Okey nanti di akhirnya nanti kan uh -huh. saya nak akmal kita ada iklan tadi saya kata pendekatan iklan berbeza. Uh -huh. Jadi ada iklan yang berbentuk penerangan, ada iklan yang berbentuk memujuk, uh -huh. ada iklan yang soki kita ingat produk tu. Oh. Ha, jadi ada pendekatan yang berbeza supaya sebab kumpulan sasaran kita berbeza betul? betul. Ha, jadi uh, dan juga kehendak dan keperluan pengguna juga pengguna. berbeza terhadap produk-produk yang berbeza. Mm -hmm. Jadi penting untuk kita memilih satu reka bentuk ataupun kaedah reka bentuk periklanan yang paling sesuai okay. untuk memasarkan produk tu. Okay. Ah. Okay. So kita tengok matlamat produk. Okey. Okay. Ini cikgu eh. Ya, yeah, matlamat uh -huh. produk. Ah uh, cuba Akmal membacakan apa dia hmm. matlamat produk kat situ. Di sini ada mengatakan iklan menggunakan maklumat produk yang terperinci dan lengkap untuk memperkenalkan produk dengan menampilkan ciri-ciri atau keistimewaan produk yang dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Okey, jadi dekat situ ada tak unsur-unsur uh, macam kita nak jual sangat produk tadi tu? Yang ini ah macam tak ada ah, cikgu. dia dia lebih kepada maklumat produk. Maklumat tentang produk tadi uh -huh. dia nak dia nak orang tahu bahawa ada produk yang boleh uh -huh. um, memenuhi keperluan pengguna untuk produk-produk uh, sedemikian. Iya. Yeah. Okey, seterusnya penyampaian fakta. Uh -huh. Kalau kita lihat dekat situ banyak maklumat uh -huh. yang disampaikan melalui iklan Uh, kaedah penyampaian hmm. fakta. Uh -huh. uh, jadi sama juga penyampaian fakta juga dia uh, secara tepatnya memberitahu kepada pengguna uh -huh. tentang fungsi-fungsi uh, bagaimana kita nak gunakannya eh uh, bantuan teknikal dari segi penggunaan dan pengendalian produk. Ah ha, tidak kita tidak mempromosi kita tak cakap produk kita tu uh, canggih kita mm -hmm. tak cakap produk kita cantik menarik tetapi mm -hmm. kita iklankan lebih kepada fungsinya. Fungsinya. Ada orang dia memilih fungsi lebih daripada rupa. Betul. Ha, jadi kan kumpulan sasaran yang berbeza. Betul. Ha, jadi kita perlu tahulah hmm. ha, kalau kita nak sampai kepada kumpulan sasaran yang begitu mementingkan kualiti kita kualiti uh, uh, dari segi bahan yang dipi digunakan, uh -huh. dari segi kefungsiannya. Jadi uh, kita tak perlu cerita banyak sangat tentang rupa bentuk. Kita uh -huh. cerita lebih pada uh, kita sampaikan fakta-fakta yang membolehkan pengguna menggunakan produk mereka uh, uh, dengan okay. yang terbaiklah. Uh -huh. okey seterusnya kita pergi kepada demonstrasi. Ah. demonstrasi kalau tengok kat situ biasanya demonstrasi ni ah uh -huh. kita banyak tengok ah uh, di apa uh, media-media uh -huh. uh, elektronik seperti uh -huh. radio, televisyen dan sebagainya. Ah uh -huh. uh, kita nak memasarkan produk dengan cara kita menunjukkan bagaimana kita nak gunakan produk tu dalam situasi sebenar. Ha uh -huh. ah. okey. Kemudian Itu dia kita buat uh, perbanding satu lagi ialah perbandingan. Uh -huh. Perbandingan ni kita cuba membandingkan produk kita kan produk baharu. Uh -huh. Jadi kita nak bandingkan dengan produk yang lama tu. Kita nak oh. kata kita punya produk mempunyai nilai tambah. Ah uh, ha, ataupun dia... lebih lebih bagus sebenarnya. Lebih bagus kita uh -huh. nak beritahu dia lebih bagus. Ha, jadi kita membuat satu perbandingan. Okey. Okay. Uh, iklan yang seterusnya eh uh, uh -huh. kiasan atau ibarat. Ha, kalau kita tengok pada nampak macam biasanya kiasan dan ibarat ini oh. dia lebih mensasarkan uh, kita ha. dapat mempengaruhi psikologi pembeli ataupun oh. pengguna kadang-kadang uh, susah untuk kita menampakkan uh, kualiti produk kita bila uh, nak menerangkan tu susah jadi kita menggunakan kiasan atau ibarat supaya ha. nampak macam produk kita tu memang orang kata yang paling pilihan yang paling baiklah ha. kepada pun. Ini selalu kalau produk-produk yang yang menggunakan uh, kiasan ni macam saya perhati atas jalan raya cikgu ha. produk telekur ha. nak mak teringin nak pakai telekong Siti <laughs> Fatimah. Ha. Okay. kan macam itulah cikgu kan. Ha. Ha. rasa sejuk katanya ha, rasa kan, sejuk. kan rasa sejuk <laughs> sejuk macam di apa Se ha. sejuk Ha. macam musim saju hampa ha, ni kon oh dia, lah dia berlebih-lebihan dalam <laughs> yeah. ha, memperkenalkan produk lah biasanya ha, ha. sebab dia nak mempengaruhi psikologi pembeli psikologi pembeli ha. okay. okay. kemudian kenyataan merangsang mm -hmm. ha, sama juga macam kalau kita tengok tu keluar beribu-ribu lemon daripada oh oh daripada ni <laughs> ha, nampak eh? macam tak logik sabun lah pencuci. pula kan ha, sabun pencuci tapi keluar lemon di kat situ kan ha. jadi hmm. dia uh, nak dah nak menunjukkan betapa hebatnya produk uh -huh. dia. Ah. Ha. keluar lemon eh. Ya? <laughs> Okey, jadi seterusnya ialah uh -huh. gambar pegun. Okey, gambar uh -huh. pegun yang uh -huh. mana kalau kita okay. dapat lihat dekat sini cikgu eh. Uh -huh. Ha, peti peti ais besar uh -huh. ni. Ha, gambar pegun tu maksudnya dia cuma memperlihatkan tentang uh, uh -huh. produk tu macam mana, apa fungsinya. Hmm. Jadi hmm. Uh, kalau daripada penerangan cikgu tadi, ya hmm. terima kasih Akmal letak uh, semula kita daripada Aha. penerangan cikgu tadi. Kita okay. kan tadi cikgu sebut kita ada iklan penerangan, iklan memujuk dan mengingat. Betul. So agak-agak Akmal -agak, yang mana hmm. satu iklan yang berbentuk penerangan? Okay. Yang mana memujuk dan mana mengingat? Boleh tampalkan dekat situ okay. supaya murid-murid kita di rumah a hmm. uh, faham tentang kategori pengiklanan ya. tadi. Ya, alang alang saya dah pegang gambar pegun di dekat tangan hmm. saya ni cikgu kan. Ini adalah uh, iklan mengingat cikgu? Betul. Ha, ini jadi saya akan letakkan iklan mengingat dekat bawah ini. Tapi betul cikgu kita tengok je gambar-gambar besar macam ni kan? Hmm. Secara tidak langsung kita pun akan ingat wah hmm. oh jenama tu kan dia letak putih ais gambar besar-besar. Yeah. Jadi kita akan seliasa ingatlah produk tu. Betul. Hmm, betul ke cikgu? Betul. Ya yeah, betul. Okey. Seterusnya. Baik, seterusnya cikgu, kalau kita tengok dekat sini, ha, yang ini ada demonstrasi, ada perbandingan, ada kiasan, ada keluar lemon banyak-banyak ni cikgu. Ini ha. um, nak kata iklan memujuk, macam ya cikgu. Ha kan, kita rasa terpanggil untuk mendapatkan ha. produk tadi, betul? Betul, siapa ha, tak nak cikgu. Jadi maksudnya pujukannya lah tu. Beli sabun ha. pencuci pinggan Keluar Elmer, bukan okay. keluar sabun. Siapa <laughs> tak nak? Ah. Ha. Sebab itulah kita akan letakkan dekat sini cikgu, iklan, iklan memujuk. memujuk. Ha. Ya, betul. Ha. Jadi di bawah iklan memujuk ini, seperti biasa ada demonstrasi, ada perbandingan, ada kiasan dan juga kenyataan meransang. meransang. Okey, cikgu. Okey. Betul ke? Ha, dan yang yang satu lagi ialah iklan penerangan. Jadi, ha, ini saya nak minta murid-murid di rumah atau yang sedang melihat ini tolong jawabkan. Apa dia murid-murid? Tinggal lagi satu je. Ini iklan apa? Eh salah bukan yang itu. Lagi satu. Ha, iklan penerangan. Okey. Okay. Betul tu. Jadi kita akan letakkan iklan penerangan dekat sini. Betul, cikgu? Betul. Ha, Okey, baik, cikgu. Okay. Kita dah tahu dah kan antara kategori-kategorinya dalam mm. kaedah reka bentuk dalam pengiklanan ini. Tapi okay. mungkin sebelum kita berhenti rehat, cikgu. Kan? Mungkin cikgu boleh berikan uh, orang kata uh, rumusan lah kan apa yang kita dah belajar mengenai ka kaedah mm -mm. reka bentuk pengiklanan ini, cikgu Liza. Uh, kalau cikgu sama sikit lagi boleh? Eh, kenapa ha. tak boleh? Okey. Hah? Masa ada lagi? Ha, ada lagi, cikgu. Uh, Okey. Kita sikit saja lagi media periklanan. Tak okay. banyak Cikgu sentuh tiga media periklanan iaitu media cetak. Okay. Biasanya ini untuk gambar yang tidak bergeraklah. Betul. media elektronik uh -huh. seperti televisyen, radio dan papan digital. Uh -huh. Dan juga media sosial. Oh, ha. ini yang banyak sekarang ini yang banyak sekarang. Betul? Ha. Dan seterusnya bila kita nak pilih satu produk tadi, uh -huh. satu jenis media periklanan kita perlu tahu empat perkara ini. Yaitu, ha. iaitu sejenis dan sifat produk, kos uh -huh kelanan, sasaran pengguna dan juga saiz perniagaan. Itu ha. dia, cikgu. Okey, baik. Kita nak berhenti rehat sekali lagi kepada anda semua. Jangan kemana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam Mendengar Rendah. KPM Okey, masih lagi menyaksikan Mendengar Rendah bersama dengan saya Akmal Nazri. Cikgu, kali ini kita nak belajar apa, apa pula cikgu? Apa pula? Aa, aa. Ha, sebagai rumusan mm -hmm. dalam um, selep, selepas kita faham tentang uh, daripada uh, tadi kan kita nak mm -hmm. menyatakan uh, menegaskan bahawa reka mm -hmm. bentuk dalam perniagaan ini uh, mm -hmm. memang memainkan peranan yang sangat penting Betul. jadi sehingga kita dah uh, Buat satu aliran pemasaran uh -huh. kemudian kita dah kenal pasti iklan jenis-jenis iklan uh -huh. dan juga uh, jadi sekarang ini uh -huh. tibalah masa untuk saya nak uji Akmal. Dengan apa tu Dengan cikgu? Dengan. Saya nak Akmal cuba bayangkan ah, okey okay, cikgu ada beri beberapa sampel produk dekat. Oh depan yang ini? Eh, okey sampel produk uh -huh. cuba Akmal pilih satu dan uh -huh. cuba cadangkan. Uh -huh. um, apakah pendekatan Kaedah bentuk iklan pengiklanan tadi Kita dah ada tiga tadi kan Betul ha. Memujuk uh, Lepas tu Apa lagi cikgu hmm, uh, Mengingat Mengingat Satu lagi Dan juga Penerangan Penerangan hmm. ha -ha. Okay, Jadi cuba Aku mahu pilih satu okay. Produk ha -ha. Dan uh, Cuba nyata uh, Cuba pilih Hmm. Kaedah yang mana Akmal rasa sesuai untuk memasarkan produk tadi? Okey, saya cikgu daripada hmm. kecil lagi saya ada satu impian. Saya nak okay. tengok kita terbang cikgu. Oh. Ha tapi kita tak terbang-terbang lagi ni cikgu. Sebab tu saya orang pertama akan buat, saya akan pilih ni cikgu. Kereta terbang cikgu. Kereta masa hadapan. Ya, ha ini cikgu. Okey. Ha. Jadi katalah ha. Akmal berjaya mencapai impian. Hmm. Bukan pakai saja tapi hmm. menghasilkan produk tadi. Ha. Ha. Macam mana Akmal nak memasarkannya? Oh, senang nah. cikgu. Ini tak boleh buat kiasan cikgu. Ah, tak Ini okay. letak je gambar, ada penerangan, orang mesti akan beli cikgu. Ha okay. sebab dia akan jatuh cinta dengan dia punya rekaan dia terlebih dahulu. Macam peti ais tu cikgu. Betul. Ha, inilah. Lebih kepada fungsilah ni. Fungsi. Ha, lebih kepada fungsi. Ha. Uh -huh. Tapi uh, bila kita tengok uh -huh. Apakah media periklanan yang kita Aha. nak gunakan sebab tadi kita ada memikirkan tentang uh -huh. kos pengiklanan tadi. Aha. Dah tentu bila kita nak jual produk uh -huh. yang kita rasa apa tu tinggi nilainya dalam pasaran, betul. dah tentu kita nak mengeluarkan modal dalam periklanan, uh -huh. kita mampu untuk mengeluarkan modal periklanan, betul tak? Betul. Jadi uh, apa media periklanan yang paling sesuai aku merasa untuk masakan ni? Ya ini cikgu, hmm. saya mengikut peredaran zaman cikgu. Okay. Saya akan gunakan media sosial. Ha ah, saya akan bayar orang kata influencer influencer hmm. ni untuk ini a ah, mempromosikan produk saya cikgu. Bagus, hmm. bagus pendekatan tu sebab ya. ah, media sosial ni Kenapa Akmal pilih media sosial? Sebab saya rasa zaman sekarang ini adalah zaman teknologi. Yeah. Semua orang ada telefon bimbit, Bagus. semua orang menggunakannya dan yeah. semua orang ada media sosial. Yeah. Ha, jadi sebab itulah saya menggunakan pendekatan media sosial itu untuk membuat promosi ataupun orang kata penerangan dan pengenalan kepada anda semua yang bakal beli kereta terbang saya dengan harga RM500 juta sahaja. Yeah. Nampaknya Akmal dah faham tentang yeah. permasaran, perniagaan, uh, uh. dah memang faham cikgu tak perlu buat ulasan lagi sebenarnya Akmal dah ulas semua sekali tadi oh iya ke cikgu ah, maksudnya <laughs> uh, Akmal memahami bagaimana satu-satu produk itu perlu sampai kepada pengguna yeah. jadi tercapailah kita punya uh, kita. tujuan kita ah. objektif kita memperkenalkan reka bentuk dalam perniagaan tadi supaya produk kita sampai kepada pengguna Ya. Yeah. Ah, tapi cik kita tak cukup satu. Kita <laughs> buat satu lagi ujian. Oh. Kali ini. kalau tadi tu orang kata <laughs> uh, mungkin perancangan aku mali masa hadapan. Yep. Kali ini kita nak berhadapan dengan situasi yang sebenar. Oh, situasi ah, sebenar. Situasi sebenar. Kita yeah. beri satu situasi, cikgu uh. ada beri tiga sampul. Okey. Ah oh. uh -uh. Tiga sampul. sampul. Maksud cikgu ada dua sampul ke? Ha, ada kah? dua sampul tapi sepatutnya ada satu lagi sampul. Ha, yeah. Oh di sini. Ah, cikgu ni sukalah buat okay. kejutan cikgu. Baik, cikgu bagi kamu okay. tiga sampul. Ha. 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 Okay. Cuba kamu pilih sampul hmm. yang mana yang berkenan di hati. Tadi kita dah ber yeah. Kita yang, dah cerita uh, uh. tentang uh, warna apa semua tadi kan? Yang mm -hmm. mana paling berkenan di hati? Saya cikgu suka sangat dengan warna merah cikgu. Ah ha, tapi kali ni saya tukar angin cikgu. Daripada merah saya nak tukar ke kuning cikgu. Okey. Ha -ha. Jadi Akmal pilih sampul? Ah ha, kuning. Kuning. Ha -ha. Okey. Jadi kita tengok apakah soalannya. Okey. Ha -ha. Boleh buka ke cikgu ni? Ah ha, kita baca di skrin pun oh, boleh. Oh, Okey. Okay. Okay. So soalannya ialah kita cuba nak menyelesaikan dalam situasi sebenar sebab aa, bila kita belajar teori sahaja tanpa hmm. mempraktikkannya jadi dia apa kurang efektiflah jadi okay. kita cuba selesaikan satu situasi sebenar hmm. aa, yang memang biasa berlaku dalam kehidupan kita okay. Okay, jadi kita bagi satu situasi di mana kelab RBT sekolah mencadangkan hmm untuk memasarkan hasil kerja tangan mereka. Okey. Okey bagi tujuan mengumpul dana. Hmm. Produk yang hendak dipasarkan ialah bekas alat tulis yang diperbuat daripada bahan kita semula. Mhm. Okey. Jadi saya nak cuba akmal lah mungkin sebahagian daripada hmm. AJK ah ha, yang nak memasarkan produk ni tadi, cuba fikirkan bagaimana bekas alat tulis dapat dibeli oleh pengguna. Kita kaitkan hmm. tadi dengan aliran pemasaran. Okey, hmm. kalau saya nak keluar daripada kelab RBT ni boleh cikgu? Uh. <laughs> oh, susah ni, ini kita kena berfikir di luar kotak ni cikgu kan? Hmm. Kita kena menjadi seorang yang kreatif hmm. ha, dalam pemasaran ni. Okey, fikirkan bagaimana bekas alat tulis dapat dibeli oleh pengguna kaitkan dengan aliran pemasaran. Tadi cikgu dah beritahu aliran pemasaran ada berapa cikgu? Kita ada berapa tadi? Ha. Enam kan? Ada, ui banyak. Ha. Ha. Contohnya yang inilah, boleh saya tunjuk cikgu? Boleh, boleh. Ha. Ini dia, ada enam tadi kan? Jadi kalau yang pertama cikgu pengeluar. Kita sebagai pengeluar lah cikgu kan? Ya. Aha. Sekarang Akmal sebagai pengeluar. Pengeluar. Okay. Okay. Akmal dan AJK-AJK itu, -AJK kelab hmm. RBT adalah pengeluar yang okay. menghasilkan satu produk. Mm -hmm. Iaitu hasil kerja tangan. Betul. Okay. Jadi macam mana hasil kerja tangan tadi kita nak mm -hmm. pasarkan? Ha, jadi apakah... Uh, Aliran seterusnya yang perlu Akmal hmm. uh, ikuti, maksudnya saya proses tu dalam saya proses. Proses selepas pengeluar kita kena ada pergudangan lah cikgu. Hmm. Sebab takkanlah kita nak jual satu unit, betul. takkan kita nak jual dua tiga unit. Betul. Kita mesti nak jual banyak beribu ribu unit. Ha, sebab itu kita catat aliran seterusnya pergudangan lah cikgu. Ha, kan? Tapi tidaklah bermaksud pergudangan tu hmm. dalam uh, skala Kondisi yang, yang besar. Uh, ha, sebab pukal kita kan? murid sekolah saja yang menghasilkan betul tak? Betul. Tapi tetap dihasilkan dalam bentuk pukal sebab hmm. kita mensasarkan keuntungan. Ya. Ha, jadi kalau kita jual sikit, sukarlah untuk kita mencapai sasaran keuntungan. Ha, mungkin Akhir. saya akan uh, ada dalam 100 unit lah, cikgu. Uh, hmm. Saya rasa sudah cukup baik untuk permulaan. Ah ha, dana telah ha, arbit. Ha, 100 okay. unit. Ah ha, okey. Selepas tu cikgu, ha. kita akan pergi ke pengangkutan ni maksudnya macam takkan saya nak hantar pakai lori cikgu. Ha, ha betul alat jadi apa kan. Apa sekarang ni kita terdapat pelbagai mm -hmm. apa orang kata medium untuk menyampaikan tidak semestinya pakai lori. Oh ha. ni COD orang panggil cikgu ah. Ha, kan? macam-macam oh. apa medium medium untuk kita apa mengagihkan mm -hmm. produk yeah. tadi kepada pengguna. Ah hmm. jadi betul. Jadi pilihlah yang terbaik. betul ha, Nanti bincang dengan AJK mm -hmm. pilih yang terbaik yang paling ekonomik mm -hmm. dan juga yang paling apa orang kata memberikan hmm. perkhidmatan yang terbaik untuk Betul. pengguna kita. Apa-apa ha. pun tekan beg kuning kat bawah eh. <laughs> <laughs> Okey okay. seterusnya. Baik. Seterusnya cikgu, promosilah. Ha, ha promosi ini. ni cikgu, saya akan menggunakan yeah. media media sosial juga cikgu. Media sosial. Apa yeah. yeah. suka media sosial sebab dia mudah untuk apa hmm, sampai kepada mudah untuk sampaikan lebih, kepada luas, luas ha. dan juga menjimatkan menjimatkan sebab percuma betul jadi mengurangkan ha. kos pengiklanan betul. sebab kelab RBT kalau boleh modal sedikit untung banyak ha. yeah. kita bukannya apa syarikat yang memsasakan apa keuntungan yang terlalu besar betul okay. ha. seterusnya Seterusnya adalah a uh, perniagaan cikgu. Hmm. Ha maksud perniagaan ini macam mana pula cikgu? Adakah saya nak kena simpan dekat rumah ke? Ya, betul. Ha. Kan? Uh -huh. ha. Betul. Maksudnya adakah kita perlu buka a uh, apa tu? Mungkin bus ataupun apa ruang oh. pameran dekat a uh, apa uh, kompleks membeli-belah contohnya a uh, oh. kan? Jadi kita tidak perlu ada satu premis tetap. Ha uh, hmm. jadi kita boleh buat uh, apa? Uh, jualan uh, sekolah ke sekolah okay. uh, melalui koperasi sekolah contohnya. Yeah. Okey. Dan hmm. akhir sekali cikgu, ha uh, pengguna akhirlah siap supaya apa, sampai siap. kepada uh, pembeli yang beli saya punya alat tulis kita semula tu yang harganya tak mahal cikgu, hanya RM500 hmm. sahaja. RM500 uh. ya. Tak. Ha, ya, yeah. ha, itu belum ada lagi diskaun cikgu. Mengandung mungkin ha. dia punya fungsi itu uh, apa yeah. berlainan dengan produk-produk dia ada di pasaran. Okey. Okay. Ha uh. Jadi uh, seterusnya tadi hmm. apa belum tanya pun aku mana jawab. Apa dia tu? Sebab gunakan promosi uh. media sosial dan uh -huh. mungkin lebih menggunakan dia uh, kaedah periklanan memujuk. Betul tak? Betul cikgu. Uh, dan kita akan cuba menggunakan uh, apa hikmat influencer tadi kata buat kata kemal kan? Ha uh -huh. uh, untuk memperlihatkan produk kita tadi uh -huh. uh, yang paling canggihlah dalam pasaran betul ha. tu ha jadi dapat okay. dijual dengan uh, penilaian yang lebih tinggi so uh -huh. sasaran keuntungan kita akan uh -huh. kita akan lebih mudah untuk mencapai sasaran keuntungan. untuk. Ya, ha. betul tu. Macam saya akan gunakan hima influencer kawan saya Hairul Anwar yang followers dia ada 400 saja. Okey, baik cikgu. Mungkin dari segi uh, orang kata uh, saya punya penilaian keseluruhan okay. macam mana cikgu? Adakah saya cukup cemerlang? Okey. Uh, daripada sesi soal jawab yang kita dah buat, kadang-kadang Akmal ni uh -huh. lebih dari lebih faham sebelum cikgu mengajar oh. dan lebih faham. Mungkin pendedahan. Ya. Ah uh, dia pendedahan adalah satu apa tu elemen penting dalam pembelajaran. Hmm. Ha, jadi mungkin Akmal sudah apa didedahkan dengan apa perniagaan. Yep. Ha, jadi lebih mudah memahami topik kita hari ini. Betul tu nah, Cikgu Liza. Jadi tahniahlah saya ucapkan pada Akmal kerana yeah. dapat apa apa kita dapat apa Mencapai. menyampaikan yeah. ha, menyampaikan apa, isi pelajaran hmm. hari ini kepada murid-murid hmm. dan a, Soalan-soalan yang kita sebut uh, tanya kepada Akmal tadi kita mm -hmm. dapat uh, perlihat untuk murid-murid mm -hmm. uh, cikgu di rumah mm -hmm. kita boleh melayari pelantar de 5 KPM mm -hmm. uh, terdapat soalan-soalan yang kita bincangkan dalam segmen hari ini. Ya yeah, okay. nampak saya tak tanya lagi cikgu pun dah jawab. Jadi cikgu pun cemerlang juga. <laughs> Okey cikgu terima kasih banyak, -banyak okay. kepada cikgu Liza dan tak lupa juga kepada jurubahasa syarat kita cikgu Amira Dihadap, uh, diharapkan perkongsian tersebut sedikit sebanyak dapat membantu murid-murid semua dalam mata pelajaran ini. Baiklah, kita akan jumpa lagi. Saya Akhmal Aziz. Ingat tahu, belajar rajin-rajin, okey? Assalamualaikum. Bye-bye.